Seramai 1,328 orang daripada 351 keluarga di 7 daerah di Pahang berada di 5 pusat pembinaan banjir sehingga jam 8 pagi ini. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Pahang Zainal Yusof berkata 7 daerah itu membabitkan Kuantan, Lipis, Rompin, Jerantut, Rauk Maran dan Pekan. Zainal berkata Pekan mencatat bilangan mangsa tertinggi iaitu 453 orang daripada 106 keluarga yang ditempatkan di 5 pusat pemindahan. Pemantauan terus dilakukan pihak berkuasa memandangkan hujan masih lagi berterusan di sesetengah daerah. Bo nak sikit lah ya. Nak lagi sikit lagi nak masuk dalam rumah lah. Tapi dalam siap berjaga-jaga lah ya.